Bodi, aku nak main stack dia. Dia pakai injek mana, jaga dia. Ayuh lah, tengok lah. Aku nak ambil dia, tapi dia lari lagi juga. Pakai KT, tengok. KT lari-lari pun dia pakai injek mana. Lala, ambil lah. Aku dah boleh. Oh, awak dia ni hacker apa? Tidak dengan tiba-tiba Miti, jangan naik Biar kuat tak tahu Miti weh. Tak ada. Miti, kanan balik. Pimiti. Uy, api menu. Kenal ni. Lari. Amal 5 tahun. Putih, aku bagi 6 tahun. Tuan. Nampak dah. Ada dia. Tahu.
yo no sé si mi tío aquí, dice eso. Bueno, y ay no, ay no. Mission accomplished. Ay no, ay no. Dale, tío. Y no, aku tengok misi kot. Loh, nak mati lah. Mana kau? Kan nak beli saja-saja. Kan nak dapat saja-saja. Serius aku. Oh, no. Cukup lah. Yo, cukup lah. Enggak, ini nasib. Pitaker! So, Viking! No! Hello! Gila, Bichan dapat Viking lah. Pilih! Lupa je Leno. Headshot! No, spike aku. No, no. No. Bisa aku lagi. No, don't take glory. Point. What's up? Wait. Yes, black. Aku duduk di sekurang sebuah F pula. Mission accomplished. Yes. No. Drop guys. Sekarang mesti kan free wali. Tak lah. Tak main tak pun ni. Tak pun ni. Tengok, dia kat body ku lah, lari tu. No, KS. Aku tengok kakak apa. Mana? Agak lah. Headshot. Wih, sepatuh. Fire in the hole.
Alla curva, mi dà per mostrare a te, per smuovere. Muori, non ho più muore, non. Blocchiamo. No, no. Non so che sto. Non tengo tanto. Alla mattina tengo che quindi di qui. Si muore e si muovono. Però lui deve battere. Da là pure sorrendo, da qui. Non vuoi. E tu? E la stanza. No! Quindi lo dammi un po' di burro! Poi ci trovi! Non ti può più mostrare! Ah, è il chito! È il chito! No, sbaglia di tanto! Ah, ci devo dire lì! Ti muovo! Cosa avete in online? Gli ho deciso di trovare! No! No, guarda, guarda lì, shoot uomo, ma c'è shoot uomo, tutti i bocchi. Andiamo a fare il tempo canale. No, tutti lì. Ma che sta stacco, ma no. Oh, quanto è, ah? Ui, io spai. Sì, vai, devo spai. Mission failed. Why? Can't you check my port anymore? Don't drop guys. No. Why? What's the deal? I took the about 28 to be my TTT. And you're not going to be TTT. That's that. That's that. Aku hidup dan kita play with spy. Yes, la vita, you are Nak dapat kiri sebab kiri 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 yang kiri kiri yang kiri ikut lah ada belakang lah kat meeting tadi tu ada dia sebelah slot tu meeting slot nak buat apa tanker lah tanker tanker mana ni cakap tau. Iya, kalau tak pilih. Dah pilih base itu balik. Benda biasa. Tak dapat. Main game lama mana. Tak. Budi tu lah, budi tu tu. Kat ini. Mission accomplished. Yes.
Em mà gọi lừa lờ. Em phải cho cả bố dê cu gì. Tiếc. Anh mà gọi lừa. Thì là anh phải. Cô bé. Đi rồi. Rừng cái đó ngờ coi. Bye bye.